Bang, review kereta saya. Mana kereta kau? Abang tengah duduk tu. Ini kereta kau Okey, aku review. Ini adalah Proton S70. Sedan semeshi yang menandakan kejayaan Proton. Dia bukan sekadar cantik, tapi penuh dengan perincian halus. Contoh dia, tombol gear ni menghasilkan bunyi klik yang halus setiap kali kita sentuh dia. Bukan semua kereta tahu cara kita memandu, tapi S70 tahu. Tinggi saya 180 cm, tapi kita punya ruang belakang cukup luas. Lampu kabin menyala dan padam dengan tenang, beri suasana yang lebih moden dan juga lembut. Ia juga dilengkapi kamera 360 darjah dan TPMS. Sesuatu yang jarang dekat dalam kereta bawah 100,000. Tempat duduk empuk dan penyokong penuh. Dan cermin sisi automatik dengan fungsi keselamatan pintar. S70 membuktikan Proton kini bersedia bersaing di pentas global.